Ini saya tunjukkan. Dah cabut. Ada wall plug kat dinding. Dan ini yang terakhir untuk saya cabut. Okey, jom saksikan. Kaedah yang biasa digunakan adalah ikat nut dan tolak skru ke dalam. Macam kes saya ni, dia punya skru dah ke dalam, tapi kita ketuk sahaja sedikit lagi untuk pastikan gunakan plier macam tirus ya. Sebab saya ni dah flush dengan dinding, susah sikit. Saya terpaksa pecahkan sedikit bahagian ni untuk saya pegang. Kalau tak cukup grip, gunakan pencur tirus, gunakan plier biasa. Okey, kita nak pastikan skru ni ke dalam, tapi sarung luar dia ni tak ke dalam. Kita pegang dulu. Alright, kita dah ada ruang sikit. Ada tempat nak pegang sikit orang kata. Okay, jom tarik. Okey, percaya. Alright. Okey, percaya. Itu sahaja. Harap dapat membantu anda yang ada masalah yang sama seperti saya.